بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kana seluruh Alhamdulillah pada hari ini Khamis 5 Muharram 1446 bersamaan dengan sebelah hari bulan 7 2024 kita dapat sambung kembali pelajaran kita dalam kita Al Azkarun Nawawiyah. Apa nama kitab kita? Al Azkarun Nawawiyah. Kita masih lagi dalam bab perkah yang berkaitan dengan perkahwinan iaitu bab bab kunyah man lam yulad lahu wa kunyati saghir. Bab memberi gelaran panggilan kunyah dia panggil tulis. Gelaran itu makna kunyah. Kaf nun ya ta bulat. Kunyah. Tulis ikut Arab. Tulis ikut Arab. Tulis Rumi pun kunyah juga. Kita nak pelajar kita ni tahu dia punya istilah. Istilah penggunaan istilah kunyah nama dia. Kunyah ataupun gelaran bagi orang yang tidak ada anak. Dia tak ada anak tapi kita nak panggil abu fulan. Abu ni makna apa abu? Ayah. Macam mana dia ayah dia tak ada anak? Ha ini persoalan. Macam mana kita panggil ayah kepada orang yang tidak ada anak? Ha, jawab dia menurut dalam kitab sirah ya juz harus boleh kita panggil orang yang tak ada anak dengan gelaran abu ikut dia dia nak pilih abu apa ha, kalau kita kata nama dia Umar dia tak ada anak tapi dia nak gelaran Abu Amir boleh ataupun kanak-kanak kecil yang belum ada anak budak kanak-kanak kita boleh bagi gelaran kepada dia. Ha, jadi malam ni pelajar-pelajar kita ni berhak untuk mendapat gelaran. Ha. Abu apa? Ha ni, mu nama apa? Faris. Abu apa? Pilihlah, masih -masih pilih lah masing-masing pilih. Masing-masing pilih gelaran kepada dia tu Abu apa? Ha. Kalau Adam nama dia Abul Bashar sebab manusia dia ni bapak segala manusia jadi abul bashar boleh ha ha abu apa abu turab ha. siapa dia abu turab kita belajar ada belu haji siapa Sayyidina ali ha ni pilihlah masing-masing boleh pilih abu jemaah yang perempuan boleh pilih ummu yang perempuan jangan letak gelar abu abu mana ayah ummu dia kena pilih jadi ibu lah ummu fulan ah ha, boleh qala al imam an-nawawi rahimahullahu tengok kitab terjemahan nombor 17 tu warwina fi sahihai bukhari wa muslim an anas radhiyallahu anhu qala kami riwayatkan dalam sahih bukhari dan muslim daripada anas radhiyallahu anhu dia berkata apa dia kata Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanun khuluqa. Ah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang paling baik akhlaknya. Kalau kita nak contoh akhlak orang yang paling mulia, paling baik, paling juh, siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang lain ada juga juh tapi tidak semulia Nabi. Aku ada seorang adik Ha, saya anak terjemah dengan bahasa yang lebih senang dipahami Kata Anas Wakan Ali Aku ada seorang adik Dikenali dengan nama Abu Umair Letak, letak, letak tulis secara Aim, Mim, Ya, Ra Abu Umair uh, perawi mengatakan saya jangka adalah Fatim Fatih ni budak lagi lah baru lepas menyusu tapi sudah dapat gelaran Abu Umar dapat gelaran dah dan Nabi SAW apabila datang pergi rumah Anas ataupun lalu ikut tu baginda akan panggil adik Anas tu dia panggil Ya Aba Umar Ya Aba Umar katanya nama dia Abdullah Nama dia apa? Abdullah. Tapi Nabi gelar dia Abu Umair. Ya Aba Umair ma fa'alan nughair. Nah, ke bahasa Arab ni. Ya Aba Umair ma fa'ala nughair. Wahai Abu Umair, bagaimana keadaan burung kecilmu? Kerana dia suka bermain dengan burung pipit. Nah, nughair. Apa? Nughair tu mana burung pipit. Bunga pipi ni besar ke cik? Ha? Cik, ada besar ni Nah, Dua jari ada, kau kecil lagi Tiga jari Tulis tu Apa cerita dia ni? Tulis cerita Kisah dia begini ha, Kisah ada kisah Umair ni, Abu Umair ni Waktu Nabi lalu Nak pergi satu tempat dia duduk main burung, duduk main duduk ngasuh burung dia tu. Burung nugair, burung pipit ni. Masa Nabi balik lalu pula tengok budak ni duduk menangis. Duduk teriak dah. Nabi bertanya, "Ya Aba Umair, ma fa'alan nugair?" Eh, Ya Abu Umair, apa jadi dengan burungmu? Burung dia mati. Tak tahulah, kena terpijak ke kena penyek ke, mati dah burung dia, dia duduk menangis. Kita bukan nak cerita burung, yang kita nak ceritanya apa dia? Ha? Nak ceritanya panggilan tu boleh kita panggil kepada kanak-kanak walaupun budak kecil boleh diberi gelaran abu. Ha, jadi malam ni kita nak letak nama Abu Fulan, Abu Fulan. Siap dah pilih nama gelaran? Sudah. Ha, siapa sudah pilih dah angkat tangan. Nah, Abu apa mu? Abu Darda. Ni Abu apa? Ah, Abu apa? Abu apa? Eh? Abu apa? Jangan tunjuk orang, masing-masing bawa masing-masing masing-masing pilih untuk gelar diri ya. ah, dia. Ah, ni tunjuk orang, tunjuk orang tu tak baik. Jadi kelahi, ya. Ah, baik. Lepas ni bagi tahu nama Abu ya. Tengok hadis 821 Warwina bil asanid as-sahiha fi sunani Abi Dawud Fi sunani Abi Dawud wa ghidih Kata Imam Nawawi rahimahullah Kami riwayatkan dengan sanak yang sahih dalam Sunan Abi Dawud dan selainnya daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia berkata Aisyah mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat ya Rasulullah kullu suahibi lahunna kuna Rasulullah Malam ni malam apa weh? Malam jemaah kita kena banyak ber Allahumma salli ala Muhammad. Jadi bila sebut je nama Nabi selawat perlahan-lahan jangan duk derah. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua temanku, maksud teman dia tu madu dia. Boleh, madu dia. Mana isteri-isteri Nabi yang lain, mempunyai gelaran. Oh ummu fulan, ni ummu ah, oh, ummu habibah, oh ummu salamah, oh ummu. Jadi Aisyah pun ada gelaran juga lah dia pun. Ha nah, baru sama dengan orang lain. Maka Nabi salah bersabda kepada Aisyah. Nabi kata faktani bi ibniki Abdillah. Gunalah gelaran dengan anakmu. Siapa dia anak dia? Aisyah tak ada anak. Anak dia tu anak saudara dia. Anak saudara dia nama Abdullah bin Az-Zubair. Tulis belajar Anak saudara dia siapa? Abdullah bin Zubair, anak Asma, anak kakak dia. Jadi oleh kerana Abdullah ni orang panggil rapat dengan Aisyah. Selalu duduk dengan makcik dia, maka Nabi kata ambillah lah Maka digelarkan Aisyah dengan gelar apa? Ummu Abdillah ummu Abdillah atau ummu Abdullah kalau ikut Melayu ummu Abdullah kalau ikut idafah ummu Abdillah Rawi mengatakan Abdullah itu iaitu Abdullah bin Az-Zubair nah, pelajar-pelajar kena ingat kalau sebut Az-Zubair ibnul Awam dia ada alam kena tambah lagi depan tu al-Zubair Az-Zubair bukan Abdullah bin Zubik, gitu lah. Az Zubair gitu Az-Zubair anak saudara dia putra kepada kakak dia Asma binti Abi Bakar As-Siddiq kerana itulah Aisyah digelar dengan nama Ummu Abdillah kata Nawawi Nawawi kata hadza huwa sahih al-ma'ruf ini yang benar sebab apa Nabi kata Nawawi kata gini ha, sebabnya hmm? Hadha huwa sahih Ada riwayat yang tak sahih Tengok Nih 822 ni tulis itu Riwayat ini terlalu lemah Tulis Riwayat ini terlalu lemah Da'ifun jiddan Ia mengatakan sebab Aisyah digelar dengan nama Ummu Abdillah nah, Fakta dia tak boleh pakai Apa dia? Sedangkan yang kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Aisyah dia berkata aku mengalami keguguran kandungan ha, jadi Aisyah pernah mengandung gugur kemudian baginda namakan Abdullah dan menggelarkanku Ummu Abdullah Nawawi kata hadis ni daif Muhakkik kata bukan sekat daif Daifun jiddan Tulis itu Daif jiddan Mana terlalu lemah Tak boleh nak buat hujah Yang betul yang benar yang sahihnya sebagaimana Imam Nawawi kata gelaran Aisyah Ummu Abdullah sebab ambil daripada nama anak saudara dia yang dia yang dia rapat dengan dia Abdullah ibnu Az-Zubair Alhamdulillah Di antara para sahabat terdapat orang-orang yang memiliki gelaran sebelum memiliki anak ha, jadi kita tanda dia beberapa orang sahabat dia ada ada gelaran sebelum ada anak seperti Abu Hurairah. Abu Abdullah ada anak gelar Abu Hurairah. Anas gelar dia Abu Hamzah. Ha betul Anas gelar dia apa? Abu Hamzah. Dan masih banyak lagi sehingga tidak terkira jumlahnya dari kalangan para sahabat tabi'in dan orang-orang yang soleh di kalangan salafus soleh yang menggunakan gelaran tidak ada larangan dalam hal ini bahkan uh, disunatkan dengan syarat-syaratnya. Nah, maknanya boleh. Boleh para pelajar, tidak ada larangan untuk kita menggunakan nama abu ataupun ummu kepada orang yang tidak ada anak ataupun kepada kanak-kanak remaja boleh kita panggil Abu Fulan Abu Fulan ha. boleh dah hmm. baik dah tu ni ada setengah orang ni dia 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 pelik bila kita guna, guna gelar kuniah kita Abu Anas tak dia kata apa guna Abu-Abu ni -abu kita kata biasa dalam sunnah ni dalam sirah nabi para sahabat menggunakan gelaran itu walaupun mereka belum ada anak nah ini boleh lah nah, baik alhamdulillah selesai satu masalah mai kita pindah ke bab 18 pula babun nahi anit takanni qasim bab larangan menggunakan gelaran abul qasim sebab apa dilarang? Eh, pelajar, kenapa dilarang menggunakan gelaran Abdul Qasim? Kenapa? Hah? Sebab dia menjadi kunyah Nabi Abdul Qasim, sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita larang. Orang yang panggil orang, orang lain guna nama Abdul Qasim takut tukar. Dia panggil orang lain. Jadi Nabi pergi jawab. Nah, itu tidak tidak harmoni nawait dia jawab dia. tengok hadis 823 qala an-nawawi rahimahullahu taala wa ruwina fi sahih al-bukhari wa muslim kami riwayatkan dalam sahih bukhari dan muslim daripada sekumpulan sahabat sekumpulan an jama'atin min as-sahabah mana beberapa orang sahabat nabi di antaranya Jabir bin Abdullah Abu Hurairah bahawa Nabi SAW bersabda Samu bismi wala tukannu bikunyati Nabi kata guna nama aku letak nama Muhammad dibenarkan tetapi jangan menggunakan gelaranku gelaran Nabi Abdul Qasim Pak Al ulama kata Nawawi para ulama berbeza pendapat tentang menggunakan gelaran Abdul Qasim kepada tiga pendapat. Ha, jadi ulama beza. Boleh tak boleh panggil Abdul Qasim ni? Hadis ni jelas larang. Ha, maka ulama hurai ataupun takwil kepada tiga perkataan, tiga tiga apa ni? Tiga pendapat. Tulis yang pertama. Pendapat yang pertama, Hmm. Imam Syafi'i rahimahullahu taala berpendapat tidak halal hukumnya menggunakan gelar, gelaran Abdul Qasim baik namanya Muhammad atau selainnya. Imam kata berdasarkan hadis ini jangan siapa guna gelaran Abdul Qasim walaupun dia nama Muhammad. Ha, nah, dia nama Muhammad. Tak segunah guna gelaran lain banyak lagi gelaran lain dia sibuk apa kau tu ini pendapat siapa? Pendapat Abdul Qasim. Di antara ulama yang meriwayatkan pendapat Imam Syafi'i ini daripada dari kalangan ulama Syafi'i ialah Imam Imam-imam yang dipercayai Imam Al-Hufaz As-Siqatul Al Asbat. Oh, Yang Abu kata Imam yang dipercayai Ahli fiqh dan ahli hadis seperti Syekh Abu Bakar Al-Baihaqi, Abu Muhammad Al-Baghawi dalam kitabnya At-Tahzib di awal Kitabun Nikah dan Ibnu Asakir As dalam kitab Tarikh Dimash. Ulama ni menukilkan daripada Imam Syafi'i mengharamkan penggunaan apa dia? Tidak membenarkan penggunaan Abdul Qasim Nah itu pendapat yang pertama Tak boleh Tak boleh sama sekali Pendapat kedua Tengok kita Pendapat yang kedua Ialah pendapat Imam Malik Bin Anas Rahimahullahu ta'ala Imam Daril Hijrah Bahawa boleh menggunakan Gelaran Abdul Qasim bagi orang yang Memiliki nama Muhammad Atas lainnya Siapa dia pun boleh guna nama Tapi bila Tengok Larangan dalam hadis tersebut hanya khusus untuk Semasa hidup Nabi Sallallahu alaihi wasallam Imam Malik kata Larangan menggunakan gelaran Abu Qasir ini bila Semasa Nabi kita hidup Takut tersyabuh nak, Kita nak panggil Pak Mak ni tak? Nabi di sebelah Ya Abul Qasim. Nabi jawab, "Naam." Ai tak molek kita. Ataupun mugi marah kau ni, "Hei, Abul Qasim, apa, apa Macam marahkan Nabi. Maka Imam Malik kata, "Selagi Nabi kita hidup, tidak dibenarkan." Wa wafah ya juz. Ah, ha, lepas pada Nabi kita wafat boleh. Pendapat yang ketiga, tidak boleh menggunakan gelaran sebut bagi orang yang bernama Muhammad tetapi boleh bagi selainnya ada juga dia kata kalau dia nama Muhammad jangan guna Abdul Qasim Haa. kalau dia guna nama Saleh boleh Saleh Abdul Qasim jadi tak apa Imam Abdul Qasim ar al tengok ni ada ada nama Abdul Qasim tengok Haa. Imam Abdul Qasim Ar Rafi dari kalangan ulama mazhab Syafi'i mengatakan sepertinya pendapat ketiga inilah yang paling benar. Oh, jadi Abu Qasim kata pendapat yang ketiga ni yang betul. Apa dia? Kalau dia nama Muhammad tak boleh. Kalau nama lain boleh. Kerana ramai orang yang menggunakan gelaran tersebut di setiap zaman tanpa ada pengingkaran. Dia sendiri pun nama Abu Qasim akan tetapi pencetus pendapat ini secara jelas telah menyalahi hadis yang tersebut Hadis Nabi kita larang. Sebab itulah sedak juga pendapat Imam Malik yang mengatakan waktu Nabi hidup tak boleh guna. Sedangkan yang dilakukan oleh orang ramai yang memakai gelaran tersebut untuk diri sendiri atau menggelar orang lain dari kalangan para imam terkemuka, para ulama dipercayai dan menjadi ikutan dalam masalah agama, maka hak itu merupakan sokongan terhadap pendapat Imam Malik tentangnya boleh menggunakan gelar sebut secara mutlak bila ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam setelah nabi kita wafat. Nah, jadi bolehlah kita pakai. Boleh ke tak boleh? Ha, boleh pakai. Siapa nak guna Abdul Qasim? Mak nah, cik pakak tangan ambil eh. gelar gelar yang baik ni. Tak. Tak nak. Ha baiklah mereka memahami bahawa larangan tersebut khusus ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup sebagaimana diketahui bahawa larangan untuk menggunakan gelar itu di dikeranakan digunakan oleh Yahudi menggunakan gelaran abul qasim dan mereka menggunakan panggilan ya abal qasim untuk olok-olok perli nabi sallallahu alaihi wasallam dia perli ya mana Yahudi mainnya gelaran ini untuk memburukkan Nabi, untuk menghina baginda Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Namun setelah baginda wafat, bila Nabi kita sudah tidak ada, hal itu tidak mereka lakukan lagi. Jadi Yahudi pun tak main dah dengan dengan apa, dengan gelaran sebut setelah wafatnya Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Apa kita nak simpulkan dalam perbincangan ini? Ha? Boleh ke tak boleh? Jawab dia boleh Selepas Nabi wafat Alhamdulillah Hai. Mari kita pindah ke tajik lain pula ni Tengok bahasa Arab bab yang ke-252 babu jawazi takniyatil kafiri wal-mubtadi'i wal fasiqi iza kana la yu'rafu illa biha aukhi khifa min zikrihi bismihi fitnah panjang tajuk dia Ibn Nawawi ni rahimahullah ta'ala tajuk dia sendiri itu syarah kepada kepada bab yang dia nak, nak bincangkan ini jawab dia, eh, makna dia tengok yang ke-19 boleh memberi gelaran orang kepada orang kafir orang kafir kita gelar dia ahli bidah ah. apa dia ahli bidah ah ni pembawa ajaran sesat itu dia panggil ahli bidah ah. atau orang yang fasik tulis belajar fasik ni orang hak jahat pencuri ke perompak ke pembunuh orang ke pemuka orang ke itu dia panggil fasik orang jahat jika tidak dikenali selain gelaran yang tersebut ada orang ni nama dia orang tak kenal tapi dia famous masyur dengan gelaran dia maka boleh kita panggil kuniah beri kuniah pada gelaran kepada dia nah, sedap agak cerita ni kan Qala Allah Taala Allah Taala firman dalam Quran تبت يدا أبي oh, لهب وتب اوه apa lu ayat dia binasa lah kedua-dua belah tangan Abu Lahab dan sesungguhnya dia akan binasa siapa dia kena Abu Lahab nama apa Hah? Abdu Al-Uzza Nama Abu Lahak ni Nama sebenar dia Abdu Al-Uzza Maknanya hamba berhala Tulis itu Abdul Uzza artinya hamba berhala ha. Satu pendapat mengatakan Disebutkan gelaran Kerana dia dikelali dengan gelaran tersebut Eh, ada ulama kata Abu Lahab ni orang kena gelar dia daripada daripada nama dia macam kita hari ni dah, ada setengah-setengah orang masyhur artis ke ahli sukan ke berapa lagi dak gelar dia lebih orang kenal daripada nama dia ada ke tak ada contoh setengah orang ni kita kata pemain bisa orang kenal dia nama Bob Nah, nama dia lain. Ada ada gitu. Nama. Kita malah sebutlah nama penyanyi sini. Buat serabut perut ya. nah. nah, tapi uh, gelaran dia lebih dikenali daripada nama dia. Nah, ada orang kata Abu Lahab ni gelaran dia lebih dikenali dengan nama dia. Sebab itulah Tuhan pun panggil Abu Lahab, Abi Lahab. Satu. Pendapat kedua mengatakan namanya Abdul Uzza hamba berhala namanya tidak disukai kerana menjadikannya sebagai hamba berhala maka orang pun panggil Abu Lahab Eh hey, sedap juga cerita ni nak dengar kata tak dengar? nak dengar baik Abu Lahab ni comel ke huduh orangnya eh? Abu Lahab ni comel ke huduh comel lawa al imamul baghawi tulis cerita dia kita cerita sikit malam ni biar pelajar-pelajar kena kena orang orang jahat ni kena kena juga al imamul baghawi rahimahullahu taala uh, dia kata apa abu lahab ni uh, nama dia amrul uzza di gelari dengan nama lahab Lahap ni maknanya curah. Lahap maknanya nyalaan api. Bila api nyala curah kau gelak kita. Cerah. Jadi orang yang pegelar dia Abu Lahab. Sebab apa? Li husnihi wa ishraqi wajhi. Dia comel, muka dia tu lawa. Saya tengok orang panggil Abu Lahab. Oh ya Abu Lahab tu ayu api. Mana muka curah. Allahuakbar akbar. Itu kata siapa? Al-Baghawi kata Imam uh, Al-Qurtubi pula rahimahullah dia kata keluarga dia menamakan dia Abu Lahab. Ha litalahu wajhi wa husnihi. Sebab muka dia cerah, comel. Kalau duduk tengah panas juga merah muka. Orang-orang putih ni kan merah muka. Ha, kalau kita hak gelap ni duduk tengah panas jadi apa? Jadi senar dah. Oh, pasal nak mata hari. Ha, <laughs> lah, nyala. Jangan marah weh. Awak juga tu. Bukan nak gelar ni nak cerita. Abu Lahab ni muka dia cerah. Kerana dia comel, maka orang panggil Abu Lahabin. Hmm. Allah Subhanahu Wa Taala tidak izinkan kepada orang yang Mekah sepatutnya kalau muka cerah ni orang panggil Abu Nur, nah. Muka bercahaya, Abu Adhya dia temannya berkelip comel gitu. Tapi dak. Allah bagi bagi kepada puak kafir Quraisy nak panggil dia Abu Lahab. Betul lah Lahab tu api cerah. Tapi dari sudut bahasa api berasa huduh ke bahasa comel. Berasa huduh dak. Walaupun dia comel tapi kita rasa huduh, huduh tak comel iaitu lah api itulah ketentuan Allah Azza wa Jalla. Ha, jadi itulah kata di para ulama. Tak juga cerita tak? Abu Lahab ni orang comel, boleh belajar. Comelnya manusia tidak ada nilai di sisi Allah Taala kalau perangai dia buruk. Perangai dia buruk. Ke? Ha? Eh? Buruklah. Siapa perangai Allah Taala sebut dalam Quran tabat yada Abilahabin. Celakalah tangan Abu Lahab. Baru ni ada seorang Tok Lebai Dia pergi cerita ke eh? orang Tak boleh baca surah tabat tiada Dalam semaya Sebab dia kata menghina Nabi Betul ke tak betul eh? Eh Allah Allah hina dia Kenapa kita tak boleh hina dia ya? Allah hina dia kenapa tak boleh hina dia Jadi kita hina lah Abu Lahab Abu Lahab ni Dia ni pok sedara Nabi Jangan duduk gurau Pok sedara Nabi dia mati Mekah. oh, setengah orang ni aku nak mati Mekah. Abu Lahab mati Mekah. Abu Lahab mati Mekah. Abu Jahal mati mana? Ha, ambil ambil sejarah tahun berapa ni? Nampak sedap jawab. Tahun tingkat terwa. Ha, kena ingat ni fakta sejarah ni jangan duk main. Kita ni pelajar-pelajar pendakwah ni kena ada fakta, jangan ada auta. Kita pada kita pendakwah kena ada apa? ada fakta jangan ada auta ah, tak boleh nah. jadi Abu Lahak ni waktu Abu Jahal kerah orang nak pergi ke badan dia pergi perih, dia tak pergi dia tak mau pergi sebab apa tak mau pergi sebab dia tahu lawan dengan anak saudara ni mati dia kenal Nabi daripada kecil lagi diceritakan dia sambut Nabi tu kan Oh sambut Nabi buat mulut Dah tahu orang mula-mula buat mauluk Nabi, buat mauluk ni Abu Lahab. Ha, jangan main-main. Lepas tu, walaupun dia tak pergi, tulis jarum. Biar kena, biar kena orang. Orang jahat. Jadi dikisahkan bahawa Abu Lahab menemui ajal tujuh hari selepas peperangan badar. Orang lain mati badar, dia tak pergi, tapi sakit. Dia sakit muka. Mengalami sejenis penyakit yang dinamakan adasah semacam ta'um jadi busuk dia oh. Ha. tiga hari jenazahnya tidak diuruskan sehingga membusuk tak ada orang yang nak jenazah dia busuk Allah nak hina dia sebab dia hina Nabi SAW inna syani'aka wal abtar Allah jabi siapa hina Nabi dia akan dihinakan oleh Allah tengok Abu Lahak Allah Ta'ala hina dia sebab dia hina Nabi Sallallahu SAW ha, jangan ada gurau-gurau Orang hina Nabi ini cari penyakit ha? Mereka ai, Dengar ni Dah busuk dah banyak ni Orang Mekah tak serabut tak tahu apa Mereka akhirnya telah menggali satu lubang Dia gali lubang dekat dengan mayak tu Pergi tolak dengan kayu Tom, lepar dalam lubang Campur dalam tohuk Orang dah kata tohuk dalam, dalam lubang itu Dan melontar batu-batu sehingga tertimbus lubang tersebut Abu Lahab akan masuk Mana Abu? Cita Abu Lahab Cukuplah setakat itu dulu. Nak nak baca cerita panjang kita baca secara sejarah sejarah kitab sirah orang yang jahat itulah maksir akan jadi. Tapi maka di sini Allah Taala sendiri namakan kunyah dia Abu Lahabin. Sebab apa Abu Lahab? Sebab muka dia comel, bercahaya sehingga digelar dengan nama Abu Lahab. Kalau kata Abu Nur jadi comel, Abu Dhiya tak lahak tu api. Nampak comel tapi wuduh. Ha, ganas dia. Baiklah cukup sekat tu dulu. 824 mari kita nak pergi kita ni, pergi bab 824 Hmm. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah SAW menunggang keldai untuk menjarihi Sa'ad bin Ubadah kita cerita dulu Nabi kita naik keldai, naik donkey dia Himar, nak pergi ziarah Sa'ad bin Ubadah ketua salah seorang daripada ketua ansar yang sakit panjang cerita dia sebab dia tak titik, tek, tek, tek itu maknanya cerita terpanjang panjang nak baca panjang, baca lagi tak sirah dan seterusnya dalam hadis ini disebut tentang Nabi salat yang lalu di hadapan Abdullah bin Ubay bin Salul, pemimpin kaum munafik. Nabi pergi sehingga sampai di rumah Sa'ad bin Ubadah. Kemudian Nabi kita bersabda. Ya Sa'ad. Alam tasma' ila ma qala Abu Hubab. Ha dengar dah. Abu Hubab tu siapa? Abu Hubab tu siapa? Abu Hubab tu siapa? bin Ubay bin Salul bapak munafik. Ah ha, jangan buh nama Abu Hubab tak jame. Abu apa ni? Abu apa ni? Hubab. Adalah nama-nama haut -nama tak elok. Nama jame Hubab tapi gelaran kepada Abdullah bin Ubay bin Salul bapak munafik. Dia kata ke nabi kaza wa kaza. Ha, maknanya yang penting bagi kita nak gelaran tu. Gelaran Abu Hubab. Sebab kalau kata Abdullah bin Ubay mungkin orang tak apa oh, nak nak kena. Tapi kalau kata Abu Hubab orang kena. Macam Abu Lahab tadi. Baiklah. Ha dengar ni Qalan nawawi ah, ha? Takarrar fil hadis Kata Nawawi dalam hadis juga disebut beberapa kali tentang gelaran Abu Talib. Ha, malam ni pelajar kenal ada Abu Talib siapa? Siapa Abu Talib? Pak saudara Nabi. Lagi? Ha, cepat. Pak saudara Nabi. Lagi? Ayah Sayyidina Ali. Ali bin Abi. Oi, oh, lagi? Ha, cepat. Mana awak cerdik-cerdik ni? Orang cerdik dia jawab. Ha? Jawab dia betul. Abu Talib. Apa nama dia? Nama dia apa? Eh, Panda dia. Eh. Tengok. Mu tengok kita. Duk tengok aku. Pak Tak jumpa. Tengok kita. Ha, tengok. Nama dia. Oh, jawab Jawapan ada. Duh. Tapi dia tersonggok. Tak jawab. Tengok kita. Nama gelarnya dia Abu Talib. Tapi nama dia Abdu. Bukan Abdul. Abdu Manaf abdu manaf ingat dah ingat dah kalau kita tanya Abu Talib nama apa ha? abdu manaf ha, kena ingat lah abdu manaf ha. ingat nama dia jangan nak jumpa dia main Abu Talib Abu Talib pak tua baiklah dalam kitab Sahih juga disebutkan seorang penjahat Nama dia Abu Righal Abu Righal Siapa dia Abu Righal? Nak kenal ke tak saya kenal? Nah. Kita ceramah sampai pukul 12 Mahu tunggu? Ya. Oh, Sedap eh Tulis itu Abu Righal ni tali baru kepada Abraha Kamu kenal Abraha siapa? Siapa dia Abraha? Eh? Siapa dia Abraha? Orang nak rutuh Kaabah. Kan? Ha. Abraha ni mari daripada negeri dia. Bila sampai satu tempat dekat dengan Arafah, nama dia Muhammas. Tulis nama tempat. Malam ni kita buat sejarah. Bila sampai di Muhammas, dia tak boleh mas. Dia nak pergi, dia nak pergi Mekah, dia tak tahu jalan. Yang tahu jalannya siapa dia? Abu Rehal. Abu Righa ni dia ambil upah tali baru nak tunjuk jalan masuk Mekah kepada Abraha. Ha, tapi Abraha sampai di Murgamas ketika itulah berlakunya perundingan dengan dengan Abdul Muttalib semua sekali panjang cerita akhirnya datanglah datang apa? Tayran Ababil. Ababil. Apa dia Tayran Ababil? Burung Ababil mari. Dia bom besar kobong dia hujung jari ya tom tom mati habis kaos fi makul jadi bagi kalau orang pergi Mekah masa tu masa zaman jahiliah ni lepas dia wukuf di Arafah haji dia akan pergi ke kubur Abu Rigal dia buat apa tahlil ha, buat apa dia pergi kencing atas kubur sebab Abu Rigal ni terlalu jahat jadi siapa-siapa jahat di Mekah masa tu orang akan panggil Abu Rigal ha, nah, ingat molek. kalau ada orang yang tak juru tak semayah ke isap rokok ke apa kita nak pergi gelar Abu Rigal dia mana agak kau berat dah berat tak salah Abu Rigal ni jahat telajuk ni siapa kubur dia orang lagi kecil jadi orang sudah orang lagi melontar minum dia mari melontar kubur Abu Rigal pakai kecing kecil gitu ha, nah, jahat dia jahat Alhamdulillah baru ni masa di Mekah hari ni selepas haji satu pagi ana pergi pergi melawat kawasan Murammas ah Murammas ni kita pergi lawatan nak pergi tengok kawasan dua kawasan di Murammas kawasan yang pertama dia panggil sub zil majaz pasar zaman Nabi dulu zaman Nabi ada satu pasar dia panggil pasar tahunan hari haji Orang kupu sini. Orang mari Madinah bawa bagi dia, bawa tamah. Orang yang mari sini bawa bagi dia. Mandi tukar-tukar barang lah, perniagaan kan. Ha, lepas haji balik. Jadi, suk Zil Majah tu, sekarang ni kerajaan sudah pagar, dia buat heritage. Dia panggil tempat sejarah. Dan uh, muram, tempat abrahah kena bom tadi pun, ada juga dia letak logo. Dia panggil murammas Ha, InsyaAllah dalam siri cetakan baru buku Mekah ni buku Mekah yang saya usahakan ini insyaallah kita akan tambah cerita Murammas dalam buku ni Madinah. Buku Mekah ni kita akan tambah cerita Murammas untuk melengkapkan perbincangan Biiznillah iznillah ya azza wajalla. Kebetulan anak pergi baru ni uh, seorang sahabat jemaah haji kita ni kapten dia. Kapten ni dia drive aka motor Tapi dia minat dengan ambil gambar. Oh comel gambar dia Tengok di Facebook Abu Anah dan sebagainya ha. Dia Kita ambil gambar Muram Mas Kamu dia pergi ke Wadi Hunain Tempat pergi Hunain Kita tengok dia punya lokasi Dan juga Kita jumpa cari makbarah Syuhadat Hunain ha. Kalau keluar buku tu ramalah. Kita pergi cari tengok Bukan nak pergi tengok, nak pergi kosok kubur, nak pergi apa ni Nak tengok sejarah tempat berlaku peperangan dalam sejarah Islam ini kita kata alhamdulillah. Baiklah. Habis dah cerita Muhammad. Mas. Hmm. Jadi Abu Dhir ni apa jadi? Apa jadi Abu Dhir? Menjadi tepat orang kencing. Sebab apa? Sebab dia jahat tali baru kepada Abraha. Hmm, baiklah. Eh. Abraha ni kena bom oleh burung ababil. Baru ni ada buat pameran. Dia orang batu Abraha ambil Mekah. Mucaya ke tak percaya? Ha, kalau tak percaya, cerdik. Kalau percaya kena goreng. Batu Abraha tu bong habis dah dia tu. Dia ambil mana tak tahu orang kelik Alah, oh, kutik batu ruang dan sungai. Pak jual batu Abraha. Hei, tak sekiranya orang jual kayu koka tu banyak lagi tu. <laughs> batu Abraha pun juga. Ini percaya lah masyarakat kita hari ni. Ini ada sekumpulan sekumpulan perniagaan ni bila dia nak masak makanan, dia akan ambil rambut tok syekh dia. Rambut tok syekh dia, hok mati dah tu, dia celup dalam tu makanan. Berkat. Oh, kalau kita royak nama syarikat suka lah buat mungkin cari makan ni. Bekas celup rambut. Sedap ke? Nampak laku ke dari tu? Hmm, jangan bergurau ambil. Macam-macam cerita eh. Hmm. Bawalah. Tak habis cerita ni pula. Hadis seperti ini cukup banyak dengan begitu semuanya memiliki syarat yang telah kami sebutkan sebelumnya namun jika syarat ini tidak ada maka tidak ditambah selain nama sahaja maknanya orang okay, yang kita nak bergelar abu-abu ni kena tengok kriteria dia ialah kalau sama ada dia ada anak ke atau, ataupun dia suka dengan gelaran tertentu maka boleh kita letak 285 285 ya, maaf terbalik 8825 825 sebagaimana yang kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu nabi juga pernah menggunakan nama min Muhammad Abdullah wa rasulihi ila Herakla azimir rum daripada Muhammad hamba Allah dan utusannya itu itu jawatan nabi kepada Herakla Herakla ni siapa Ha? ha? Herakla ni Dah sarak kata Herakla Hercules Dia kata ketua pemimpin Rom Tapi Nabi tak guna Kaisar Pemimpin Rom nama dia Kaisar Pemimpin Parsi nama dia Jawab dia apa Nama dia pemimpin Parsi Kis Kisra Pemimpin Mesir Mukawqis ini budak terkata kata berapa laju jawab ni. Dia kata dua, dia ngaji dah ni. Nah, ha? tiga. Baik, yang penting yang pentingnya ni. Nabi kita guna nama Muhammad ila Dia tak guna kepada Kaisar. Boleh juga gitu. Baginda sallallahu menyebut namanya tidak diberi gelaran Abdul Qasim dan tidak diberi gelaran Raja Rom iaitu Kaisar yang seperti ini banyak sekali kita diperintahkan untuk bersikap kasar terhadap mereka manakala kita nak hantar ke orang-orang yang besar-besar jangan tunjuk lemah kita oleh kerana itu tidak sepatutnya kita memberikan gelaran kepada mereka atau bersikap lemah lembut dalam bertutur kata terhadap mereka atau menunjukkan menunjukkan kepada apa uh, mahbub uh, sayang ataupun toleransi kepada mereka. Manakala kita atas surat ke musuh kita guna nama tak sedut guna gelar-gelar yang menunjukkan kemesraan. Wallahu alam. Setengah orang ni ada juga atas surat orang penakut. Ada. Dia atas surat tapi tak tulis nama dia. Berselindur di sebalik nama orang lain ke apa benda ke. Ada juga perangai lagi tu. Atas surat tak, tak tak mau tulis nama. Tak bertanggungjawab ada tanda tangan itu dia panggil manusia tak bertanggungjawab baiklah penutup bab ni babun nahyi anit takanni babu jawazi takniyatir rajuli bi abi fulanah wa abi fulan wal mar'ah bi ummi fulan wa ummi fulanah tengok perkara yang ke-20 boleh menggunakan gelaran abu fulan ataupun Abu Fulana contohnya orang ni tak ada anak laki-laki dia ada anak perempuan ya apa nama anak perempuan dia nama Fatimah maka dia gelar nama dia Abu Fatimah boleh ataupun ada anak lain pula Abu Umar boleh juga jadi bolehlah dua-dua sama ada yang perempuan pula Ummu uh, Aisyah boleh Ummu Fulan pun boleh juga nah ini ada keluasanlah dalam bab ini InsyaAllah ada kelonggarannya azza wajalla Semua ini dibenarkan Ramai daripada ulama salah Dari kalangan para sahabat Tabi'in dan lain Menggunakan gelaran Abu Fulanah Bukan Fulanah tu begitu Maknanya Abu kepada anak perempuan dia Boleh guna Di antaranya Sayyidina Usman bin Affan Yang memiliki tiga gelaran sekaligus Abu Amru Abu Amlillah Abu Layla ha, Boleh Juga Abu Darda dan isterinya Ummu Darda Al-Kubra Juga Daripada kalangan sahabat Nama dia Khairah Dan isterinya yang lain Ummu Darda As-Sura Nama sebenarnya ialah Hujaimah Berkedudukan tinggi di mata masyarakat Cerdas Terkemuka Memiliki, memiliki otak yang bijak dan keutamaan lain dia seorang tabi'in juga Abu Laila bapak kepada Amr Rahman bin Abi Laila dan isterinya Ummu Laila kedua-duanya adalah sahabat maknanya kita boleh juga guna kunyah dengan anak perempuan tak ada jadi tidak mengaibkan tidak menjadi masalah kemudian ada Abu Umamah dan beberapa orang dari kalangan sahabat di antaranya Abu Raihana Abu Ramsah Abu Rima Abu Amrah Bashir bin Amru Abu Fatimah Al-Layti Yang namanya dikatakan al Abdullah bin Anis Bin Unis Abu Maryam Al-Azdi Abu Ruqayyah Tamim Ad-Dari Abu Karimah Al-Miqdam bin Ma'di Karib Seluruhnya adalah sahabat Daripada tabiin Ada Abu Aisyah Masruq Al-Ajda' Dan banyak lagi yang lain Jadi kita boleh boleh faham di sini bahawa boleh ya kita guna kuniah kepada anak perempuan kita ataupun tak ada anak pun kita ambil nama apa-apa yang kita suka letak Abu Fulana As-Sam'ani dalam kitab Al-Ansab mengatakan dinamakan Masruq Masruq tu mana dicuri ada juga orang gelaran Masruq kerana sewaktu kecil pernah diculik orang kemudian ditemui kembali kata Nawawi rahimahullahu taala banyak sekali hadis yang menyebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menggelar Abu Hurairah dengan Abu Hurairah. Ha, jadi Abu Hurairah itu digelar oleh siapa? Digelar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tamatlah perbincangan kita. Insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Bab 17 Kitabul Azkaril Mutafarriqah. Kitab-kitab zikir yang pelbagai tajuk. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik